Assalamualaikum dan selamat datang to Bijok TV. Okay, so untuk video kali ini kita nak review koleksi scene-scene lawak daripada tahun 2023. Right, saya pasti scene-scene ini tidak akan mengeringkan gusi. Confirm gelak. Okay, so nak tengok? Jom. Baiklah, tanpa melengah-lengahkan masa, jom kita tengok video kali ini. Ready? 3, 2, 1, go! Start-start pun dah lawak dah. Aduh. Wuih, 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 wuih. Wuih, almari kot. Yup. Naro. Gigi yang keluar. Aduh, okey. Aduh, kenapa saya rasa yang macam ni agak... Bye-bye! Patah! Kepas. Rizek kayo? Kim? Naninya? Qual? Cristiano, eu estava aqui analisando o serviço desse profissional que você me indicou. Ilha, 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 kenapa macam tu sekali? Que medi. Jean-Claude Van Damme. Oh, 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 kejar. Oh, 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 oh. Tu dia. Ganar. Jaya. O mori. Tawaga, tawaga, tawaga. Saka, saka, saka. Aduh. Sekayo. Aduh, sakit. Tak nak gelak ini. Sakit tu. المخدرات مشاهدينا ومستمعينا من أخطر المشاكل الصحية والاجتماعية والنفسية التي Okay, mak nak tengok. Okay, mak nak belajar buat basikal ke? Mak nak buat trik ni. Okay, okay, mak, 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 mak. Aduh, split kau. Okay, ui, ui. Macam ni. Tadi tu atuk Okay. You choke this. Kenapa yang depan yang belakangnya tu depan kena? Patah, lompat pelan-pelan kak. Pelan-pelan, pelan. Ini, tergolek. Okay, masak apa tu? Ui. Kata mati tu. Aduh. Aduh. Aduh, kawan kau. Kenapa ni? Dengan mendalah tu. Ini sakit. Comprei essa lanterna nova da Shopee aqui, ó, vem um lá da América, Estados Unidos. Iklan dekat TikTok. Kalau putar aku tak boleh. Aduh, bola. Astagfirullahalazim. Dia tengok ke dia lari kat mana? Ya Allah. Okey. Oh, sudah. Oh. Wah, walaupun badan dia besar, tapi dia elastik baik, flexible tu. Power gila. Wah, ini saya boleh buat flip back flip semua tu. Okay, handphone tengah vibrate. Ha, oh, right. Okay, tuan ni boleh. Oi. Macam. Ini macam-macam. Oh, no. Jaru, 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 jaru. Okay. Eh, apa benda tu? Tikus ke? Ke kucing? Apa benda tu? Dah, kenapa dia pakai kepala desktop pula dah? Okay. Kak jambat. Ini pusing. Kenapa? Hei, hei, prabu. Style macam ni. Gila. Punya shooting gambar meniarap kepada pasir tu. Pam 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 kena balik kawan. Nah. Hai, dia punya excited, ya Allah. Hai, ada juga yang terkucilnya kan, gelak. Ini apa? Kena. Ya Allah, skill apa ni? Try. Cik, spek je, cik. Eh, weh, cik, weh. Hei, Prabu. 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 Aku ingat Spider-Man. La ilaha illallah, bot. The Willy bot tu. Aduh. Okay, to die. Oh, polis kejar. Aduh.
be. Ni pahal dia kau jangan sakit nama dia. Dek oi. Nah. Puh, nasib baik. Terkejut dengan main-main sendiri. Aku semangat. Mak air wiper dia. Itu speed wiper, speed 4 ke? Oh, gila. Betul, ni fast forward. Betul ni. Okay. Pun dia tak faham. Kepala anjing yang keluar. Aduh, ha ha ha. Okay. Astaga, tangki. Do jeito que hoje eu tô zangado aqui pra mim quebrar uma mesa é bem fácil. Ini apa ni? Keluar dari kereta. Okay, lepas tu aku dah agak dah. Kawan tu baru nak keluar. Kau dah agak dah. Kenapa? Aduh, ha, kan dah marah. Ada, ni jalan. Okay, jalan. Jalan. Lepas tu dia tanya, mana sekarang ni? Lah, macam mana dia boleh langgar? Pakcik. Oh, ya Allah. Wiper lagi. Okey, wiper. Oh, oi, ini betul ekstrim kereta dia. Boleh gerak. Kereta tu boleh gerak, guys. Serius, ha? Isya. Okey, buat pula main ni. Apa tu? Katak ke? Okey. Nama ni. Ni Aido. Kenapa dia so? Aku ingat betul lah. Ilaha illallah. Kasih kan. Okay, last one guys. Last one. Wah, ketuk. Wah, wah. Dia tak perasan. Lepuh lah. Lepas tu.